Malang kan. Alright. Fuh, member lama, lama tak jumpa Aizat Amdan. Tahu ini aku punya kelemahan. Kelemahan. Kita bagi Aizat Amdan try Dorylicious. Tengok macam mana. Minta maaf kepada trainer saya. Minta maaf kepada trainer eh. Okey je. Dori miskin ya. Dori punya skin. Bukan Dori miskin tau, Dori punya skin. Ini tak ada stop tu. Sebab tu dia sekali rasa memang shoot. Oh shoot. Baik. Okay. Ini mancis. Thank you Nabil. Terbaik Zat. Thank you. Berapa ni? 35. Sebab kulit ikan dori susah nak dapat. Yeah. Ikan dori suka lari-lari. She's salted egg. Ada people lain tau? Belum lagi. Coming soon. Oh, ni first one yang keluar. Ni first one. Thank you so much. Baik. Tapi memang terbaik dah eh. Thank you bro. Ini terbaik. Ngam. Cun. Thank you, Zat. Thank you.